Buat apa dah? Tahu. Astaga. Ya itu apa tujuannya? Biar apa objektif? Lepas. Hah, apa? Nak berasa tak? Mana? Mana? Bisa je. Haji? Kanan boleh duduk saja. Biar tak? Dah luar masuk? Masuk lah. Benda. Hah? Eh, tak benda. Hah? Itu kosong lah yang kosong. Kosong lah. Nak ada orang lah. Yeah. Itu cakap kan Haji ni. Tak benda. Dah. Sampai cerita ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. قال الحمد لله شكر كتاب على الله سبحانه وتعالى. Dengan taufik dan hidayah daripada Allah Ta'ala, dapat lagi kita sambung pembacaan kitab kita yang agung, kitab Al-Majmu' Syarah Al-Muhadzab, jilid yang ketiga kalau kitab saya ni, Tabaq Darul Hadith, apa nama tu, majlis yang ke-12. Seperti mana yang kita sudah maklum bahawasanya kita punya bacaan kitab kita ni tak tentulah. Boleh jadi tiap-tiap hari, boleh jadi dua kali sehari, boleh jadi tiga kali sehari. Jadi hari ni tiga kali sehari lah. Ikut yang kita free sahaja. Dan yang kita dah baca sebelum baca gampar ni aku baca dulu. Jalur sekali lalu, dua kali lalu, baru buat kesimpulan, baru boleh buat kelas. Kalau tak sempat baca dulu, tak ada lah kelas. Haa, tu ya. Kita pun sibuk buat tesis. Orang bukan tengok sangat. Jadi, relax-relax sudah. Kata musanih rahiyah. Kata musanih lah. Sekarang kita bahas berkenaan dengan haram menanggung mushaf, menyentuh mushaf, menetap dalam masjid dan juga melalui masjid bagi orang haid pada sesi yang lepas. Sekarang ni kita nak bahas pula berkaitan dengan kalaulah seorang perempuan haid ataupun nifas nak lalu dalam masjid dalam keadaan dia ikat kejak dah dia punya tempat keluar haid itu sampai tak dapat menitik ataupun tidak ghalabatud dam, tidak banyak sangat darah dia, maka sekarang ni kalau dia berasa aman nak lalu, hasil apa nak berasa aman, aman daripada titik darah ketika lalu di masjid tu, apakah hukumnya? Maka kata muallif rahimahullahu taala al-Imam An-Nawawi rahimahullahu subhanahu wa taala qala wa in aminat dhalika mana? Dan jikalau aman ia haid akan dhalika,
Zalika mana? Zalika al-istithaq bisyiddi tu aw li ghalabati dam tu. Ah tu. Eh bukan. Aminat zalika zalika adam al-istithaq bisyiddi aw li ghalabati dam tu. Ah okey. Jika lo berasa aman ia perempuan tadi akan demikian itu demikian tidak kejapnya tutupan dia tu, tidak kejapnya kekangan dia tu dan berasa aman daripada ghalabatu dam banyaknya darah. Fawajhani. Fawajhani jawab bagi in. Maka ada dua wajah. Wajah apa ni? Kita kata dah dulu bila kata sebut wajhun, mana itu pandangan al-ashab asy-Syafi'iyah. Jadi wajhani dua pandangan yang merupakan pandangan al-ashab asy-Syafi'iyah. Aujuh tiga pandangan dan ke atas. Kalau aujah itu pandangan kuat. Beza baris, beza makna. Aujuh jamak taksir bagi wajhun. Maka ada dua pandangan. Pertama, as-sahihu. Bermula, al-qawlu as-sahihu. As-sahihu boleh jadi mubtada'. Bermula qawl yang sahih itu minhuma min wajhaini. Daripada dua wajah itu. Minhuma jar majrur. Khabar as-sahih jawazuhu jawazu dhalika. Jawazuhu jawazu aburil masjid. Aburil masjid. Harus oleh lalu masjid. Jawazuhu idhafat masdar kepada fa'il. Jawazu khabar as-sahih wa huwa mudhaf. Hu mudhafu ilaih. Pandangan as-sahih, madhab kita boleh lalu. Perempuan haid, perempuan nifas yang kejap ikatan dia, yang tak banyak darah sehingga menitis, maka dia boleh lalu. Harus menurut pandangan sahih. Siapa yang kata begini? Wahwah. Dan bermula dia, dia jawazu uburil masjid lil ha'idhi wan nufasa. Ialah qawlu khabar ibni mudhafu ilaih. Suraijin mudhafu ilaih. Ialah perkataan ibnu Suraij wa abi ishaqah. Itu ataf kepada ibni Suraij. Ay qawlu abi ishaqah. Perkataan Abi Ishaq, siapa? Al-Marwazi rahimahullah. Sebab pengarang kitab kita ni pun, Abu Ishaq Asy-Syirazi. Abu Ishaq Asy-Syirazi ni, Abu Ishaq Al-Marwazi. Jadi dalam kitab fiqh, bila sebut, qala Abu Ishaq merujuk kepada Al-Marwazi. Bukannya Syirazi ya. Kalau Syirazi, dia akan kata, qala Syekh. Seperti mana kita sudah jelas, pada sesi petang semalam tak silap. Kita beza, kita kata dah. Dalam kitab Muqaddimah Majmu' Imam Nawawi disebutkan Imam Syirazi dapat gelaran syekh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dalam mimpi. Maka sejak itu ulama fuqaha bila nak sebut rujuk pada Imam Syirazi dia tak kata Syirazi, dia kata qala syekh. Kecuali beberapa tempat seperti mana disebutkan Dr. Labib hafizahullahu taala seperti di dalam kitab Nihayatul Muhtaj dia sebut qala syekh. Ada kalanya tertuju kepada Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Mana kena ada siyakul kalam lah. Siyakul kalam, konteks ayat tu kita kena tengok dia rujuk kepada siapa. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa bihi ay wa bihadhal qawl bil jawas. Dan dengan ini, dengannya, dengan qawl, dengan qawl yang kata halus ni. Qata'al musannifu, telah memutuslah oleh musannif. Musannif siapa? Abu Ishaq Asy-Syirazi. Pengarang kitab matan kita Al-Muhadzab. Muhadzab ni ialah kitab fiqh peringkat tinggi. Kalau 15 tingkat tu makna dia tingkat 14. Dan syarah majmu' ni level-level dia lah. Lepas tu dia bahas dalil, dia bahas kritik dalil. Jadi bila sampai majmuk ni dia kritik dalil. Dia kritik illah. Apa illah dia? Nah itu yang perlu sampai kepada malakah talabatul ilm al-fiqh. Tu ni bukan setakat sohbata, lepas tu habis gitu ya. Lagi pula wal bandaniyyu dan ulama bernama al-bandaniyyu wa kathiruna dan banyak lagi. Itu semua ataf pada musannif. Semua ni berpandangan kata harus perempuan haid. Harus perempuan nifas kalau lalu dan aman daripada titisan darah jatuh ke masjid, maka harus lalu. Okay, lalu kita sebut tadi, lalu dengan masuk pintu A, keluar pintu B. Bukan masuk pintu A, keluar pintu A. Kalau itu dia panggil al-mukthu. Wasahahahu jumhurul baqinah. Okay, ini pandangan kedua. Dan telah mensahihkan akan dia.
Oh, betul lah, bukan pandangan kedua lagi. Wasahahu ay wasahaha hadzal qawla. Telah mensahihkan akan ini qaul oleh fa'il jumhurul baqina. Oleh majoriti ulama yang baki lagi yang tak sebut di sini, kal junubi, seperti mana orang junub. Ha, seperti mana orang junub. Orang junub pun sama juga. Eh, boleh lalu masjid, boleh. Sebab dia tu bukan ada darah apa pun. Dia lalu boleh, tak ada masalah. Yang tak bolehnya menetap masjid. Ha, tu lain cerita. Ha, ni. Dan juga seperti atah pada kal junub juga, wa kaman ala badanihi najasatun la yakhafu talwithahu. Dan seperti orang ala badanihi, yang mana orang ni atas badannya nyaman. Badanihi, badani jar majrur wa huwa mudafhi mudafu ilaih. Atas badannya ini najasatun, ada satu najis. Ada satu najis. Najis apa? La, sifat. Jumlah tu sifat. La yakhafu talwithahu, yang tidak takut ia yaman akan maf'ulun bih talwitha. Talwitha maf'ulun bih wa huwa mudafu mudafu ilaih. Talwithahu, akan mengotori. Kejap. La yakhafu talwithahu talwithal masjid. Ha, gitu. Yang tidak takut ia man itu, man mana? Man yang ala badanihi najasatun tu, yang la yakhafu talwithahu talwithal masjid. Ha, eh? Jadi orang yang atas badannya pada orang tu ada najis, yang tidak takut najis tersebut boleh mencemarkan masjid. Ah, ha, sama juga boleh lalu. Jadi ada tiga masail berbeza. Pertamanya perempuan haid yang sudah ikat ketat farah dia dan tidak menitih darah dia, kurang darahnya, tidak ghalabatu dam, pertama boleh masuk masjid, boleh masuk bilik, boleh lalu masjid. Boleh lalu masjid. Kedua, orang junub boleh lalu masjid. Ketiga, orang yang atas badan dia, tak kisah badan, pakaian pun sama, tak, yang ada najis tapi najis tu tidak boleh mengotori masjid, boleh lalu masjid. Okey. Kemudian kata muallif rahimahullahu taala, wan farada imamul haramaini, imamu fa'il, dan telah bersendirianlah oleh imamul haramain. Bersendirian makna dia ada pandangan lain yang dia seorang. Ini pandangan kedua ni. Fasahaha, dan mensahih, kemudian mensahihkan ia imamul haramain akan maf'ulubih tahrimal uburi ay uburil masjid. Alif lam tu ganti pada mudhafu ilaih yang mahzuf, ataupun alif lam itu alif lam lil ahdi dzikri, seperti mana kita sebut pada sesi-sesi lepas. Tu kaedah rahmu dia. Mengharamkan lalu masjid, dia kata haram juga. Siapa? Imamul haramain, dia seorang. Kata haram juga perempuan yang walaupun aminat talwitha, walaupun dia berasa aman daripada mengotori masjid, tetap haram dia lalu masjid. Ah, ha, tu dia buat ghayah. Wa in aminat dhalika. Meskipun aman oleh haid, perempuan haid dan perempuan nifas tadi, daripada demikian itu, demikian mana? Demikian banyak darah yang boleh menitih tadi. Walaupun aman. Okey. Jadi ini dia panggil, ini ghayah lirraddi. Ghayatun lirraddi bagi imamul haramain. Imam haramain buat ghayah ni untuk rad, untuk kritik pandangan mengatakan boleh. Jadi dia berseorangan saja yang mensahihkan pandangan mengatakan haram juga perempuan lalu masjid, walaupun dia itu aman daripada menetes darah. Bi khilafil junubi, beza dengan junub. Junub kata boleh pula. Ha, tu imamul haramain. Jadi ada dua pandangan. Pandangan imam haramain kata haram, ilah dia ialah, oh tak baca tadi, wa in aminat. Kenapa dia kata haram tu meskipun dia itu aman daripada jatuh darah? Li ghiladhi hadathiha hadathil haid, kerana beratnya hadath bagi perempuan haid. Kita kata dah, hadath ni ada terbahagi pada dua kelompok ulama. Kelompok pertama dia membahagikan hadath kepada dua, hadath kecil, hadath besar. Kalau hadath kecil yang biasa itulah, kentut kecil tu. Kalau hadath besar termasuk haid, termasuk junub dalam satu kumpulan. Ada ulama yang membahagikan tiga hadath ni, hadath kecil, hadath sederhana, hadath besar. Jadi hadath besar ialah haid, hadas sederhana ialah junub, hadas kecil ialah ketuk berak tu. Sebab apa besar? Sebab jumlah larangan orang haid, perempuan haid lebih banyak daripada junub. Maka dia kata Imamul Haramain, ailah pengharaman dia ialah kerana beratnya hadas haid ni, maka dia tak boleh lalu walaupun aman daripada menitis darah. Ha, tengok ailah dia. Kemudian kata muallif rahimahullahu taala, mana mazhab yang kuat? Wal madhhabu al-awwal ay al-qawl al-awwal.
Bermula pandangan mazhab, pandangan kuat dalam mazhab Syafi'i ialah al-qawlul awal, pandangan yang pertama, iaitu pandangan sahih harus lalu. Tak haramlah. Jadi pandangan Imamul Haramain pandangan dia, bukan pandangan mazhab. Jadi kita ada mazhab, kita ada ulama. Jadi ulama-ulama ni yang berpandangan berbeza, belum tentu itu mazhab yang kita pegang. Dia ulama besar, tapi dia bercanggah dengan mazhab, tetap itu bukan pandangan mazhab. Imamul Haramain, Imam Ghazali, imam besar, tapi dia kadang-kadang kebanyakannya dia bercanggah dengan kaedah mazhab, maka itu bukan pandangan mazhab, itu pandangan beliau. Sampailah zaman sekarang, imam mana sekalipun, syekh mana sekalipun, syekh Jordan ke, Azhar ke, Yaman ke, kalau bercanggah dan dengan kaedah mazhab Syafi'i, itu pandangan dia, bukan pandangan mazhab Syafi'i. Dan dia tidak mewakili pandangan mazhab Syafi'i kerana melanggar kaedah. Kaedah apa pun, mazhab apa pun, mazhab Hanbali ke, mazhab Syafi'i ke, mazhab Hanafi ke, mazhab Maliki ke, sama saja. Ini sekarang isu stok, jawab sendiri ya. Kata mu'alih rahimahullahu ta'ala, fa'idhan qata'ah, habis, belum ni. Habis, selesai. Lepas tu yang hukum yang kita kata khilaf ni, hadha hukmu uburiha qablan qita'il haidhi. Bermula ini al-madhkur musyarilah. Yang tersebut daripada hak tadi tu lah, dua wajah tu. Khabar, hukmu, muwawwa mudhaf. Uburi, mudhafu ilaih. Ha, mudhafu ilaih. Siap ikhrak lagi, weh. Tak tahu lah, tak boleh ngaji, tak tahu. Siap aku ikhrak lagi. Uburuha, uburul ha'id. Idhafat masdar pada fa'il. Qablan qita'il haidhi, sebelum putus oleh darah. Idhafat masdar pada fa'il. Yang kita ilhai, idhafat masdar pada fa'il. Okay, yang kata hukum khilaf boleh lalu tak lalu ni, ialah bila perempuan haid lalu sebelum putus darah. Makna darah masih ada. Kemudian dia lalu. Boleh ke tak? Okay, kalau dia dapat mengotori masjid, haram. Kalau dia aman daripada masjid, aman daripada mengotori masjid, khilaf dua pandangan. Pandangan sahih kata harus. Pandangan yang kedua kata haram. Hak ni hukum berkaitan dengan kalau masih belum putus haid. Dah kala putus, fa idzan qata'a ay fa idzan qata'a al haidu, maka apabila telah putuslah oleh haid, kembali dhamir mustatir huwa fa'il kembali pada al haidu, walam taghtasil, dan tidak sama sekali mandi ia oleh perempuan haid itu, dia tak mandi lagi, mana putus dah darah, dia tak mandi lagi. Fal madhhabu ni bermakna ini pandangan kuat madhhab. Jadi Imam Nawawi rahimahullahu taala, walaupun dia ada ikhtiarat, dia panggil pandangan dia sendiri, tetap dia akan ukirkan pandangan mazhab gini, tapi aku berpandangan gini, tapi tu pandangan dia tu waif. Tu Imam Nawawi. Bagi Imam Nawawi, ikhtiarat benda yang dia ada pendapat sendiri kerana berdasarkan dalil yang kuat pun tidak diiktiraf mazhab sebagai pandangan yang kuat, apatah lagi kalau ulama lain. Sama ya. Pandangan mazhab ini yang kuat. Dia. Mana ulama-ulama yang bercanggah dengan pendapat mazhab ni, itu bukan mewakili mazhab. Walaupun dia Asy-Syafi'iyah, walaupun dia Malikiyah, Hanabilah, Malikiyah, Hanafiyah, bukan. Dia tidak mewakili mazhab. Kemudian kata mu'alih rahimahullahu taala, maka fal madhhabu, maka bermula pandangan yang mazhab, pandangan kuat mazhab, al-qat'u secara pasti khabar. Al-qat'u ta'aluk bah. Pasti bijawazi uburiha uburil haid fil masjidi, harus oleh lalunya perempuan haid nifas dalam masjid tanpa khilaf. Qata'ani makna tidak ada khilaf. Qata'an bermakna qaulun wahid. Perkataan pendapat satu ya, makna tak ada khilaf. Bila sebut lagi kitab fiqh qata'an, makna tak ada khilaf. Qata'an ai bila khilaf. Ataupun dipanggil qaulun wahid, satu pendapat eh. Itu qata'an. Jadi kalau dia dah putus darah, kemudian dia tak mandi lagi, dia pun lalu masjid. Harus tanpa khilaf. Wa tarada sahibul hawi wa imamul haramain fihi alwajhaini. Tapi dia kata, Imam Nawawi kata, wa tarada telah mengeluarkan oleh sahibul hawi, ay al-hawil kabir. Oleh pengarang kitab al-hawil kabir, iaitu Imam Al-Mawardi rahimahullahu ta'ala. Jadi, kitab Imam Mawardi ni, kitab sebelum majmu'. Sebelum Imam Nawawi.
Imamul Haramain juga kitab sebelum Imam Nawawi. Namanya Nihayatul Matlab. Semua tu mutawalat. Termasuk majmu'. Dan kita bercita-cita lah nak baca kitab mutawalat, kitab haid saja. Sekarang ni majmu'. Yang paling mutakhir, yang mutawalat. Satu saat lagi lepas ni boleh jadi Nihayatul Matlab pula. Ihawil Kabir pula. Satu-satulah. Yang mutawalat. Kita try tengok perbahasan dia. Lepas tu kena ngaji Sabila dulu. Sabila dulu ataupun apa-apalah yang basic-basic entah haid nifas dah cekang dah, dah kuat. Boleh lah. Nak hadam benda-benda gini. Kemudian kata mu'alif rahimahullahu ta'ala. Apa tadi? Lepas tu dia kata, wal madhabu apa? Hadha hukmu. Okay. Dia kata telah mengeluarkan oleh pengarang Imam Hawil Kabir, Imam Mawardi, Imamul Haramain fihi ai fi hadzal masalah, fi hadhil masalah atau fihi fi hadzal madhkur min jawazi uburiha fil masjid tu. Dia kata nukil-nukil mengeluarkan maf'ul bi al wajhaini, ada dua wajah pandangan ulama. Makna selepas perempuan ini haid dan belum mandi, bagi pengarang ia, bagi Imam Mawardi dan Imam Haramain, dia nukil ada dua pandangan juga. Ada dua pandangan juga. Mana ada yang kata haram, ada yang kata harus juga. Tapi Imam Nawawi kata tadi, fal madhab. Mana fal madhab ni pandangan kuat madhab. Pandangan kuat madhab kata tak ada khilaf, harus. Pandangan yang selain daripada pandangan kuat madhab kata, oh ada juga yang nukil kata ada dua pandangan ashab. Iaitu ada yang kata haram juga, ada yang kata harus. Pegang kata kunci fal madhab, itu madhab kita. Yang dinukil-nukil tu, hak lain-lain tu kita tambahan pengetahuan saja, dengan makna kalau orang nukil ataupun orang mengajak kata hak ni dia punya pendapat, mana kita kata dia tak sesat lagi lah, cuma tersasar daripada madhab itu saja. Itu fungsi kita telaah kitab mutawalat. Dan majmu' ni bukan kitab untuk belajar sebenarnya, dia kita untuk murajaah, untuk mutala'ah. Cuma kita je tak mutala'ah dengan siapa-siapa. Bini pun tak ada lagi, apa pun tak ada lagi. Kita buat lalas ni, orang tak tengok mana pun tak buat lah. Tengok habis-habis 200 muka surat, selesai. Haid nifas, contoh. Dan kita baca ni bukan kita reti. Kita baca ni, kodak-kodak kita lah. Hak tak reti, tak tinggal. Tu je. Tak reti, baca. Tak reti, tinggal. Kita ambil faedah daripada mana kitab mutawalat ni, dia bincang macam mana. Kita telusuri manhaj dia. Manhaj musannif kita. Bukan kata kita ni pandai tak. Nak mengaji hak lebih lagi, majmuk dan sebagainya, hak lebih lagi, pergi mengaji dengan Tok Guru lah. Kita Tok Garu. Tu kita tak akan kepiah lah kalau baca hak biasa-biasa ni. Yang apa? Lelah ini macam orang panggil semang-semang santai. Kalau mengaji masjid surah, pakai kepiah lah. Jangan tak pakai kepiah pula. Jatuh maruah lagi. Kata mu'alih rahimahullahu ta'ala. Habis, selesai. Walha'idul zimiyah. Okey, sekarang ni nak bahas pula. Perempuan kafir zimiyah haid, macam mana hukumnya? Adakah boleh lalu masjid ataupun tidak? Yang sama dengan perempuan haid biasa, orang Islam. Maka dia kata wal haidu. Jadi waw tu al-istiknaf al-bayani. Soalan ada soalan. Macam mana kalau perempuan haid yang zimmi, perempuan kafir zimmi? Perempuan kafir zimmi maksudnya ialah dia patuh di bawah kerajaan Islam lah. Dia sami'na wa ata'na. Kafir ni ada banyak, kafir harbi, kafir zimmi, kafir musta'min, kafir macam-macam kafir. Asalkan kita tak kafir sudah. Wal haidu dan bermula haid, perempuan haid tum tada azimiyatu sifat ai almansubatu ila zimmi, tu asal dia. Kal muslimati ai sabitatun, tu kaf ta'alluq satu mazuh khabar sabitatun sabit ya kal muslim masjid haram. Maka perempuan zimiyah pun sama, kalau tak mengotori masjid, khilaf dua pandangan. Maka orang zimiyah pun sama, itulah. Fatamtani'u minal mukfi, maka tertegahlah ia haid azimiyah itu. Bermakna mustatir fa'il hiya kembali pada haid azimiyah. Minal mukfi, daripada duduk tetap fil masjidi al-mukfi ta'aluk fi. Duduk tetap dalam masjid bila khilafin, tanpa khilaf. Macam muslimah tu lah. Macam yang kita bahas dalam sesi yang lalu. Perempuan haid yang menetap di masjid haram.
Tak ada khilaf. Yang khilafnya bila lalu. Bi khilafil kafiril junubi, berbeza dengan orang kafir yang junub. Mana bukannya haid dia lepas jimak ke atau lepas keluar air mani ke. Beza sikit. Fa inna fi tamkinihi minal mukthi fihi wajhaini masyhuraini. Maka sesungguhnya fi tamkinihi, wajhaini tu isim inna muakhar, masyhuraini sifat bagi wajhaini. Fi tamkinihi ta'alluq satu mazhur khabar inna muqaddam. Tamkini jar majrur wa huwa mudhaf, hi mudhaf ilaih, minal mukthi jar majrur, fihi jar majrur. Herop sekali . Sesungguhnya pada tamkinihi membolehkan akan dia akan al-kafir junub. Idhafat masdar pada maf'ul, membolehkan oleh syarak akan kafir yang junub ini, minal mukthi daripada duduk tetap, fihi ay fil masjid, dalam masjid itu, wajhaini masyhuraini. Mana ada dua pandangan ashab yang masyhur. Mana ada kata boleh, ada kata tak boleh bagi kafir junub. Kafir junub duduk tetap dalam masjid, ada yang kata harus, ada yang kata haram. Ada yang kata harus, ada yang kata haram. Okey, selesai. Qala asy-syaikh Abu Muhammad Al-Juwayni fi kitabihi Al-Furuqi. Ya nukilan. Telah berkata oleh Syekh Abu Muhammad Al-Juwayni rahimahullah fi kitabihi, dalam kitabnya nyo Syekh Abi Muhammad Al-Juwayni. Kitab dia apa? Badal Al-Furuqi. Kitab nama dia Al-Furuq. Fi masaili syurutis salati. Qala tu ta'aluk fi. Kata di mana? Fi masaili syurutis salati, pada masalah-masalah. Masail jamak taksir bagi masalah. Masalatun, masalatani, masailu. Masaili kenapa bagi bawah? Sedangkan dia mamnu' nasarah kan mafa'il, kerana dia itu idhafah. Tengok kawa al-kawakibud durriyah syarah mutammimah al-ajurumiyah. Pi mengaji. Masaili syuruti, syuruti mudhafu ilaih, as-salati mudhafu ilaih. Pada masalah-masalah berkaitan syarat-syarat semayang, dia kata maqul qaul wal farqu annal man'a li khaufit talwithi. Ai wal farqu annal man'a, man'a ay man'al mukthi fi al-masjid wa'uburihi wa'uburil masjid. Ataupun wa'uburihi ataupun wa'uburiha fil masjid. Bermula perbezaannya annal man'a khobar. Tu khobar tu, jumlah tu khobar. Al-farqu, al-farqu mubtada. Annal man'a bahwasanya tertegahnya. Tertegah apa? Tertegahnya duduk dalam masjid. Beza tertegah duduk dalam masjid dengan lalu masjid ni ialah li khaufit talwithi, kerana takut mengotorkan. Jadi kalau duduk tetap dalam masjid, hukum dia haram kerana takut mengotorkan. Begitu juga lalu dalam masjid, kalau takut mengotorkan tak boleh, tapi kalau aman daripada kotor titisan, khilaf ulama. Tu wal kafiratu kal muslimati fi hadha, dan bermula orang kafir itu sabitatun sabit iyo kal muslimati, seperti orang Islam perempuan fi hadha ay fi hadha al-madhkur ataupun fi hadha al-hukmi, pada ini hukum sama lah. Orang kafir kalau takut talwif haram, tak takut macam muslimah, khilaf. Kalau aman harus, kalau tak aman masih talwif haram. Itu untuk umurul masjid. Lesat. Qala ashabuna, telah berkata oleh al-ashab al-syafi'iyah. Ulama' ashab syafi'iyah, al-ashab. Dia kata wal-mustahadatu wasalisul bauli waman bihi jarhun sa'ilun wa nahwuhum in khafu talwitha haruban la'aburu. Sama je. Kata Abu Syekh, kata ashab kita, wal-mustahadatu, bermula perempuan yang istihadah tu mubtada. Ataf wasalisul bauli, dan orang yang kencing dedah. Bila kata salasul bau, masuk sekali lah salasul rih, salasul mani, salasul salasul apa dia panggil? Taik. Tinggal salasul taik. salasul rih kentut semua. Salasul madhi, keluar madhi semua 24 jam. Astaghfirullahaladzim. Salasul mani 24 jam keluar mani. Salasul bau 24 jam keluar kencing. Sabar sikit atau banyak.
Dua. Kemudian, tiga. Waman bihi, dan orang yang bihi pada nyonya man. Jarhun sa'ilun. Ada luka yang mengalir ia, ia luka tu. Makna darah yang mengalir lah. Ia luka sini mengalir. Contoh. Mengalir. Wa nahwuhum, dan seumpama mereka itu, in khafu, jikalau takut oleh mereka itu mustahabah salisul baul, wa man bihi jarhun sa'ilun wa nahwuhum, at-talwitha maf'ul bi bagi khafu, haruma jawab bagi, jawab bagi in. Haruma niscaya haramlah oleh al-uburu, oleh lalu masjid. Kalau takut, talwith. Sama saja. Jadi, illah kita kena faham, haram masuk masjid ni bila? Bila talwith. Sama ada dia itu mustahabah, dia itu ada darah luka yang berterusan darah lukanya, dia itu ada salasul baul, dia itu ada salasul taib, salasul madhi ke yang bernajis, haid ke, asalkan talwith, boleh talwith, haram. Haram lalu. Ah, tu eh. Wa qad sabaqa hadha fi akhir bab ma yujibul ghusla, dan telah lalulah oleh ini. Ini perbahasan hadza ai hadzal bahthu fi akhir babi, pada akhir bab ma yujibul ghuslah, barang yang mewajibkan ia barang akan mandi. Barang ni mana perkara-perkara yang menjadikan sebab mandilah. Ma sadaq bagi ma. Wallahu a'lam, bermula Allah Taala itulah yang Maha mengetahui. Selesai bab lalu masjid. Baru habis. Sekarang ni kita masuk bab yang baru. Benda haram juga masih tak habis lagi. Benda haram yang seterusnya ialah perempuan haid itu haram berjimak di farahnya. Kata muallif rahimahullahu taala, qala al-musannifu. Musannif tu kena kepada sahibul matni, muallif tu kena kepada sahibul syarah, iaitu al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Qala al-musannifu rahimahullahu taala, telah berkata oleh musannif rahimahullahu taala, wa yahrumul wat'u fil farji, dan haram ia oleh al-wat'u, oleh bestubuh itu fa'il, fil farji, ta'aluk ta'aluk wat'u kepada fi, bestubuh tu di mana yang haram? Fil farji, di farah. Dah dubuh boleh ya? Hei, dubuh tu memang haram dah. Dubuh tu tak sangkut dengan haid, tak payah haid ke, haid ke, dia pergi bubuh kat jubur tu, tak boleh, kau boleh haram. Dah farah, farah ketika tak haid boleh, dah ketika haid haram. Haa, gitu. Dia tak kata wa yahrumul wat'u fil farji wad dubur. Ha, tu bodoh lah bang. Dah dubur tu memang tak kait dengan haid, tak haid memang haram. Sebab apa? Ha, ni. Jadi kita ni sekarang ni dia bertahap dalil. Bila kita tahap dalil ni, mana setiap hukum ni kita boleh hafal dalil dia, supaya bila orang tanya hukum, boleh kita keluar dalil. Sekarang ni mad dalil sekarang ni. Apa dalil? Maka dalil dia liqaulihi ta'ala, kerana firman Allah subhanahu wa ta'ala, fa'tazilun nisa'a fil mahiyyad. Aduh. Maka hendak jauhilah oleh kalian suami-suami akan isteri-isteri, fil mahiyyad. Ha, filma haid yang pertama dia sebut dulu, tidak ada khilaf kata haid. Wala taqrabuhunna hatta, oh sila. Yas'alunaka 'anil mahid, itu yang pertama, itu yang tidak khilaf. Yang mahid sini ada khilaf. Ha, yang itu dia kata tu. Mahid ni dengan makna haid. Mahid dengan makna makanul haid. Mahid dengan makna zamanul haid. Pandangan sahih mazhab kita haid. Ha, bukannya makanul haid, bukannya zamanul haidhi. ولا تقربوهن حتى يطهرن. ولا, dan tidak boleh تقربوهن, kalian mendekati akan isteri-isteri kalian, hatta, sehingga يطهرن, sehingga suci mereka. Suci mana apa ni? Mandi dah. Mazhab Hanafi suci bermakna sudah selesai habis darah walaupun tak mandi. Itu mazhab Hanafi. Mazhab Syafi'i tidak sah dan tidak boleh, masih haram kalau selepas suci belum mandi wajib sudah setubuh hukumnya haram. Mazhab Hanafi selepas suci dia setubuh kemudian mandi tak haram. Itu mazhab Hanafi. Asalkan dia dah basuh. Asalkan dah basuh farah, tu ya syarat dia.
Jadi ijma' ulama' basuh farah selepas suci haid ijma'. Tapi khilafnya kena mandi ke tak? Jumhur ulama' mandi, mazhab Hanafi tak payah mandi, tak apa. Ha, kita mazhab Syafi'i wajib mandi, maka wajib mandi. Kalau tak mandi, hukum dia haram. Ha, fa idza tatahharna, maka apabila suci mereka itu dah mandi dah, fatuhunna, maka mendatangilah oleh kalian akan isteri-isteri kalian min haitsu amarakumullah, daripada apa yang Allah Ta'ala perintah-perintah ia akan kalian oleh Allah Ta'ala. Ha, makna dengan cara yang halal lah. Kalau habis Al-Baqarah 222. Fa'in wata'aha ay wata'a zawj az-zawjata, apabila bersetubuh ia oleh suami ke isterinya, ma'al ilmi bitahrimi, hal keadaan mengetahui bitahrimi ay bitahrimi al-wata'i, dengan pengharaman bersetubuh, fafihi kaulani, maka padanya tu jawab bagi in, maka padanya nya wat'uha ma'al ilmi bitahrim kaulani, kaulani tu mubtada muakhar, fihi ta'ala usatu mazuh khabar muqaddam, jumlah tu jawab bagi in. Okay. Jadi seorang suami dia tahu haram setubuh ketika haid, dia tubuh dia setubuh juga, dua kaul. Kaul apa ni? Ijma' kata haram, apa sepakat kata haram, yang kata dua kaul ni maknanya kena kafarah ke tidak? Ha, khilaf, kena kafarah ke tidak? Fa fihi kaulan. Qala fil qadimi ay qala Asy-Syafi'i fil qadimi ay fil qawli al-qadimi, telah berkatalah oleh Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu dalam qaul qadimnya, dia kata apa? In kana fi awwalid dami lazimahu ay yatasaddaqa bi dinarin, jikalau adalah ia al-wat'u tu, fi ta'alluq satu mahzuh khabar kana, jikalau adalah ia al-wat'u itu pada awal-awal darah, awal-awal keluar darah, fi awwalid dam ay fi awwali khurujid dam, tak di situ, pada awal keluar darah, mana hari pertama, hari kedua, ha, awal-awal tu dia setubuh situ, maka lazimahu, wajib atasnya, atas laki tu, ayatasaddaqat, ta'wil masdar fa'il lazima, hu tu maf'ulun bih, ayatasaddaqat, tasaddaqa yatasaddaqu tasaddukan, jadi ta'wilnya lazimahu tasaddukuhu bidinari, wajiblah suami tadi bersedekah dengan kadar satu dinar. Ha, sekarang satu dinar berapa ringgit? Kira sendiri. Ha, itulah kena keluar. Wajib bayar. Wa in kana fi akhirihi akhirid dam ay akhiri khurujid dam. Makna ke akhir-akhirlah. Contoh kalau dia ni akhir-akhirnya 7 hari lah. Dekat-dekat hari 7 ke 6, ha, tu akhir dia. Kalau yang akhir 15, ha, 14-15, ha, tu akhir tu. Dia setubuh situ. Maka lazimahu, mewajibkan akan dia akan suami tadi, ayatasaddaqah, bahawa bersedekah ia suami, binisfi dinarin, dengan separuh dinar. Dua, eh. Ni pandangan pertama, qaul qadim, iaitu kalau dia setubuh di awal keluar darah, kena satu dinar, kena bayar. Kalau di akhir, dia setubuh, kena separuh dinar. Okey, selesai. Kenapa dia kata qaul qadim gini wajib kafarah ni? Ada riwayat hadis dalil dia, lima rawa Ibnu Abbasin, kerana barang, yakni barang ini hadis, rawa Ibnu Abbas, rawa bermakna rawahu, hu balik kepada ma, kerana hadis yang telah meriwayatkan akan dia akan ma akan hadis oleh Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Kenapa kata anhuma? Kerana Abdullah dengan Abbas dua-duanya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dua-duanya Islam. An-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tu khabar anna fil ladhi ya'ti imra'atahu, berkata pada alladhi yani manil ladhi, bagi orang yang ya'ti, yang bersetubuh ia alladhi akan imra'atahu imra'atal ladhi, akan isterinya nya alladhi, wahia hal keadaan, waw tu wawul hal bagi imra'atahu, udah hal keadaan bermula dia imra'atahu, ha, hiya tu mubtada, ha'idun tu khabar, ialah haid. Maka ha, Nabi kata kepada orang yang bersetubuh dengan suami dengan isterinya dalam keadaan dia masih haid, dia kata ya tasaddaqu bidinarin au binisfi dinarin, bersedekahlah ia oleh alladhi ya'ti imra'atahu bidinarin, dengan satu dinar atau dengan nisfu dinar. Jadi ulama pun tafsir satu dinar dengan nisfu dinar tu untuk siapa? Oh, satu dinar ni kalau di awal keluar darah, kalau nisfu dinar di akhir darah. Ini dalil dia.
Okay, itu qaul qadim. Apa pula pandangan qaul jadi Imam Syafi'i? Wa qala fil jadid ay wa qala al Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu fil jadid ay fil qaul al jadid. Pada pandangan jadid dia kata la yajibu alaihi ala al wati ataupun ala al zauj al kafaratu. Tak wajib al kafaratu fa'in alaihi jar majrur dan tidak wajiblah atas suami yang bersetubuh tadi oleh kafarah. Tak wajib bayar satu dinar, tak wajib bayar nisfu dinar. Ini pandangan jadi. Li'annahu kerana bahawasanya nyosyaan. Li'annahu li'annahu wat'un muharramun lil'adha falam tata'allaqu falam tata'allaq bihi al-kaffarah kalwat'i fi ad-duburi li'annahu kerana bahwasanya wat'un kerana bahwasanya wat'un muharramun lil'adha bersetubuh yang diharamkan akan ia akan bersetubuh tadi itu lil adza kerana sebab kotor iaitu sebab darah haid. Maka bila dia wati benda haram itu kerana ada benda adza, kerana ada benda kotoran iaitu darah haid, bukan dalam keadaan suci, bukannya wat'un muharramatun dalam keadaan bukannya adza. Ada yang wati yang diharamkan, setubuh yang diharamkan dalam keadaan dia tu tidak haid, ada. Yang kena kafarah ada, ada. Contohnya dia tu berzina dengan seorang anak dara. Sampai pecah darah dia, maka dia kena kafarah, kafarah pecah darah tu. Ada dalam jilid 3 nanti kashfun niqab. Dia panggil apa istilah tak ingat lagi tu. Ha, maka dia ni wati yang telah diharamkan dengan sebab tetapi kerana ada ada benda kotoran iaitu haid, maka falam tata'allaq, maka tidak sama sekali bergantung ia bihi dengan dia dengan biwat'in muharram itu al-kafaratu oleh kafarah al-kafarah ta'alu tata'allaq. Kita buat persoalan, kenapa tadi ia ta'allaq al-kafarah dengan tata'allaq al-kafarah? Boleh jadi tak? Boleh jadi. Tata'allaq al-kafaratu boleh tak? Boleh, sebab dia al-kafaratu mu'annas. Kalau nak kata ya ta'allaqu al-kafaratu boleh, boleh juga sebab fa'il dia terpisah dengan perkataan bihi. Boleh berlaku. Kal wat'i ay wa dhalikal madhkuru thabitun, dan bermula demikian tersebut itu sabit ia kal wat'i seperti mana bersetubuh fi dubur, fi duburi, di dubur. Jadi bersetubuh di dubur pun tidak ada kafarah. Ha, dari sudut had lainlah, hukuman hudud lain, kafarah lain, ta'zir lain, ha, lain-lain. Ini dari sudut kafarah tak ada. Seperti mana wati di dubur, tak ada. Begitu juga wati di farah tapi diharamkan syarak kerana adha, kerana benda kotoran iaitu haid, juga tidak dikenakan kafarah. Itu qaul jadid dan itulah sa'i akan syarah kat Imam Nawawi. Itu pandangan mu'tamad dalam madhab Syafi'i. Mana pandangan mu'tamad tak perlu bayar-bayar. Cuma yang bayar tu sunat, bukan wajib. Ah, tu pandangan mu'tamad madhab Syafi'i. Sunat bayar satu dinar kalau di awal keluar darah, sunat bayar setengah dinar pada akhir keluar darah. Ah. Wa qala, habis, selesai matan. Kemudian kata muallif syarih Imam An-Nawawi radhiyallahu taala anhu asy-syarhu. Ajma'al muslimuna ala tahrimi wat'il haidhi. Telah berijma'lah oleh fa'il sekalian orang Islam, makna para ulama Islam, ala ta'alu ala pada ajma'ah, ijma' ala tahrimi, atas pengharaman wat'il ha'idi, merjima' akan orang haid. Wat'i ta'alu pada apa? Wat'i idhafa' pada ha'i, idhafa' masdar pada maf'ul. Tahrim idhafa' pada wat'i, idhafa' masdar pada maf'ul. Sama ya. Haram, ijma' ulama, tak ada khilaf. Kenapa? Ilah, sebab dalil lil ayatil karimati, kerana ayat yang mulia. Mana yang disebut tadi? Fa'tazilun nisa'a fil mahiyad wa la taqrabuhunna hatta yatahhurn fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Wal ahaditsis sahihati, dan kerana banyak hadis-hadis sifat yang sahih.
yang menjelaskan haramnya perempuan ni itu disetubuhi habis. Qala al-Mahamili, telah berkata oleh Imam al-Mahamili fil Majmu'i, dalam kitabnya al-Majmu' juga. Qala al-Syafi'i, telah berkata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, dia kata man fa'ala dhalika ay dhalika al-wat'ah, barang siapa yang berbuat ia barang siapa akan maf'ulun bih dhalika, akan demikian mana demikian wati tadi, jawab man faqad ata kabiratan, maka sesungguhnya telah datang ia man tadi kabiratan, dalam keadaan dosa besar. Mana atas sini, mana dia jimak tu, jimak dalam keadaan dosa besar. Ha, bila dia jimak waktu haid, ha, man fa'ala dhalika ay dhalikal wat'il haid dhalikal wat'al ahaid, bersuruh dengan perempuan haid, maka dia telah datang, dia telah jimak dalam keadaan dosa besar. Ataupun faqad ata kabiratan, maka sungguh telah mendatangkan ia yaman tu akan dosa besar, menjemput dosa besar. Boleh juga, boleh laku eh. Habis. Qala ashabuna wallahu a'lam. Habis, selesai untuk satu muka surat sesi kali ni. Jadi kesimpulannya, kesimpulan untuk hari ni ialah kita belajar berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan pertama, uburul masjid in aminat. Untuk muka surat ni lah. Lalunya masjid perempuan yang haid ini ketika mana aman daripada titisan darah. Maka berlaku khilaf ulama. Yang saya tulis tu, hak tu as-sahih makna jawas. Pandangan sahih mazhab kita boleh. Pandangan kedua tu pandangan yang Imam Haramain sendiri yang bersendirian dalam bab ni, dia kata haram kerana lighiladhi hadathiha. Kerana berat hadasnya. Lepas tu, isu kedua, idhan qata'ah. Yang kata khilaf ni pada isu berkenaan dengan masih haid perempuan tu. Dah kalau putus dah, idhan qata'al haid jawazu qata'an. Jawazu umuriha qata'an. Tak ada masalah lah. Walaupun dia kata tadi, sahibul hawi wa imamul haramain, dia kata taradal wajhain. Dia kata ada dua wajah juga dalam bab idhan qata'al haid. Itu tak kira lah sebab pandangan mazhab dah kuat dah. Kemudian kafir yang junub ada dua wajah yang masyhur, ada yang kata harus, ada yang kata haram. Kemudian seseorang suami itu yang mustubuh dalam keadaan tahu hukum dia haram, maka khilaf ulama, ada yang kata wajib kafarah, ada yang kata tak wajib kafarah. Yang wajib kafarah qaul qadim, yang tak wajib kafarah qaul jadid. Yang kata tak wajib kafarah ni sunat kafarah. Tu. Dan Imam An-Nawawi rahimahullah telah kata tadi ijma' para ulama berkenaan dengan haram wati orang haid, kerana ada ayat-ayat dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak. Habis. Insya-Allah taala kita sambung pula pada sesi akan datang berkenaan sambungan haramnya seorang suami bersetubuh dengan isterinya yang sedang haid. Pada sesi akan datang, dalam bab setubuh ni dia panjang sikit ya, sampai 4 muka surat. Oh tu. Wallahu a'lam. Yang baik daripada Allah Ta'ala, yang buruk dan salah silap daripada saya sendiri. Setakat yang kita mampu, kita bacalah. Wallahu a'lam. Sambung pula pada sesi akan datang, insya-Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.